welcome back to my channel, Huzairi Halim. So seperti tajuk yang korang baca, kita nak review dan close up walk around untuk Kawasaki Z250 yang dibawa masuk oleh Modena sendiri. Okay, so daripada segi engine dia memang sangat-sangat similar lah. Okay, 249cc, double overhead cam, horsepower dia 36, torque dia adalah 23 Nm torque, menggunakan transmisi wet, slipper dan assist clutch, slipper clutch, 6 transmisi. Basically daripada segi engine spec semua sangat-sangat sama. Shifting, engine spec, engine power punya rasa tu bagi aku memang sangat similar. Kali ni kita nak fokus lebih kepada close up dia dan walk around, tengok daripada segi design dia dan fokus dengan riding position dia dan juga feeling nak bawa dia, macam mana pergi dia. Okay, jom tengok dulu. Dari segi design lah So Z dia ada satu kat sini lah. Z. Alright. Ni. Belakang dia tak ada. Belakang dia just ada warna lime green tu. And then Z kat situ. Korang boleh tengok lah. Stiker Modena dia ada, tak silap aku 3 kot. Sini tank ada 2. Satu lagi kat depan ni. Dekat dia punya windshield lah. Windshield kecil ni. Okay. Yang masih confused, sebenarnya Z250 ni dia actually Modena ke Kawasaki. Okay, so kita boleh tengok lah kat sini. Engine dia datang betul-betul Kawasaki, nampak tu Kawasaki. And then kita tengok kunci pun Kawasaki juga. Macam yang aku pernah mention dekat video aku sebelum ni, which is comparison antara Ninja dengan motor ni, Z250. So ada cakap dalam video tu yang ia adalah produk CKD, okay? Dibawa masuk oleh Modena dan dipasang di Modena. Tapi part-part dia semua adalah original Kawasaki. So jangan confuse benda tu. So sebabkan ini model LBS, korang boleh nampak lah dua-dua depan dan belakang menggunakan ada dual channel LBS, okay? Depan 2 port mesin punya caliper, belakang pun sama juga mesin punya caliper. Fork dia boleh tengok ni, fork yang biasa telescopic fork, bukan upside down. Belakang guna mono satu yang biasa. Okay, exhaust dia nampak. Exhaust dia bagi aku macam agak gabak juga design dia. Tapi daripada jauh tak nampak lah. Bila korang duduk ke tepi, nampak besar. Okay, so tengok kat tepi kita close up sikit. So ni tengok rupa engine dia. So aku boleh cakap kat bawah ni. Bawah ni, manifold ni, kalau korang ada dapat belly pan yang kecil sikit, cover, bagi aku cantik. Tapi pulang ada orang dia suka expose macam ni. Tak payah tutup semua lah. Tutup semua nampak macam pelik sangat kan. Ada yang kecilnya belly pan. Nanti aku try tengok kalau ada dekat Shopee, aku letak link kat bawah. Korang check dulu macam mana. Kita tengok bahagian kanan belakang. So fender dia guna macam ni So belakang ni nak cakap guna LED lamp, fender dia macam ni ikon. So ada orang dia suka tukar dia akan cabut dekat bahagian sini and then beli yang signal sahaja ke apa saja. Tapi aku rasa bagi aku kalau buat fender ni aku tak apa tekankan sangat lah. Kecuali kalau korang nak nampak seksi macam dia hilang ekor tu. Boleh lah kalau korang nak buat. Tapi make sure plate tu ada, plate nombor plate. Poket belakang bersaiz 40 sama sahaja dengan Ninja 250, sama. Dia nampak tu dia. Tu ni korang boleh nampak cockpit view dia. Alright. Kita close up sikit. Macam ni. Korang naik, bagi aku korang boleh kepit ni dengan agak selesa jugalah. Apa ke korang yang nak kepit tank ni. Right. So jom kita tengok meter dia ada apa. Okay, so kita ada RPM kat bahagian atas sekali. Jarum dia guna digital bukan jarum needle physical. Ada N indicator kat sini. Kat sini yang kalau tukar gear, kat sini N sahaja. ABS punya check light, engine warning. Lepas tu hari ni ada high beam. Yang ni kau nampak ni, dia tak menyala, sekejap buka. Itu adalah signal kiri dan kanan. Okay, yang merah ni, sekejap. Merah ni. Kalau start dia tak ada. Kalau start dia mati, dia padam. Okay, so dekat dalam tu ada fuel gauge sebelah kanan, temperature indicator belah kiri, and then jam. Lepas tu kat situ ada odometer. Okay, sini kau boleh tekan-tekan nak tukar yang bawah tu. Nampak kiri ni untuk tukar odometer trip A, trip B, macam tu lah. Handle dia, kita tengok handle dia. Nampak ni, brake pump punya tank ni dia tak bulat lah, dia tak typical sangat. Sini hanya ada kill switch dan start button. Lepas tu belah kiri kita ada pass kat sini. Pass, high beam, signal horn macam biasa. Dia tak ada hazard so aku tak sure kalau buat kiri kanan tu boleh ke tak? Tak ada. So dia ada tunggal sahaja. Kalau nak buat kat signal tak ada double signal. So yang handle ni kalau korang boleh nampak, aku ada cabut side mirror je sebab aku nak bagi view nampak macam kat korang. Dia punya seksi dia. Untuk side mirror selalunya orang akan cari yang kecil sikit lah. Tapi terpulang kat korang. Bagi aku standard sebenarnya dah jelas, terpampang jelas lah. Tapi kalau korang nak tukar, make sure yang mengikut lah piawaian. Okay, so dia punya meter ni agak expose sikit lah. Dia memang macam tu. Memang Z punya style macam tu lah. Macam aku punya Z7 lama pun terpampang meter dia terkeluar macam ni. So windshield ikut korang nak check yang tinggi sikit ke apa, nanti aku akan cari, aku letak link kat bawah lah kalau korang nak try cari. So jom kita dengar startup dia macam mana. Boleh nampak RPM dia tu ikut nice je. Design dia guys, kalau korang tengok keliling. Okay, jom kita tengok close up sikit. Bukan close up lah, kita walk around sikit macam mana, tengok.
design dia kalau aku cakap memang kalau untuk naked punya memang seksi lah. Tapi tak sure macam mana dia boleh buat yang sekarang baru ni. Agak menonjol lah colour dia, walaupun dia punya stripe dia hanya ada kat situ je. Warna orang kata lime green ni. Macam sebab dia nak kekalkan Kawasaki punya signature punya colour kan. So kau tengok frame dia. Ni macam ala-ala H2 sikit sebab dia macam expose. Kita nampak frame dia kat sini sikit, sini sikit. Dia menggunakan trellis frame by the way. Trellis frame. Okay, tengok lampu depan dia pula. Lampu depan dia ni macam Sugumi style. Aku pernah cakap dia ikut design Z650 sikit. Ataupun tak sure lah kalau memang dia gunakan kepala dan lampu yang sama. Memang seksi kalau bertepi dia. Untuk design ni dia bagi nama dia Metallic Black Spark. Spark tu mungkin sebab dia sparkling dekat dia punya Z tu. Memang walaupun dia sikit je tapi menyalah lah bagi aku. Warna Kawasaki punya signature kan, ala-ala lime green macam tu. So untuk varian ni starting price dia adalah 19,500. So tak silap aku ini adalah one of the cheapest 250 punya naked bike 2 silinder So bagi aku kalau dari segi baloi kata untuk harga tu baloi. Dia juga adalah naked yang antara yang teringan juga, berat dia 165 kilo 165 kilo. Seat height dia 795 mm, tak sampai 80 cm pun. So kalau korang 160, dia separuh badan korang. So memang tak tinggi. Tak apa, untuk riding nanti lepas ni korang stay tune dulu. Okay, so apa pendapat korang pada design dia sahaja dari segi luaran dia? So korang komen kat bawah. Ada apa-apa nak tanya ataupun apa terlepas, komen dekat bawah. InsyaAllah aku boleh jawab. Owner-owner yang nak komen, boleh komen dekat bawah, okay? Okay guys, so aku dah cerita dari segi luaran dan spek dengan agak ringkas. So jom kita try tengok dia punya on board pula. So bila korang naik ni, nampak macam ni. Yes, aku pernah cakap juga dia ringan dia. Kalau nak bandingkan dengan Ninja 250, dia 2 kilo lebih ringan. So macam yang sebelum ni aku cakap korang boleh tolak guna kaki macam ni saja. Okay, memang sangat ringan. Okay, jom. So of course bila kita dah naik motor ni, mesti orang akan tanya, bang, selesa ke tak? Macam mana, bongkok ke tak bongkok? Okay, so aku dah cakap sebelum ni kan, aku pernah mention dari segi dia punya handlebar dia, aku dah figure out bagi pendapat aku sendiri kenapa rasa macam dia lagi bongkok daripada Ninja 250. Walaupun posisi yang sama, seat height yang sama. So aku rasa daripada segi handle dia, walaupun dia naked, mungkin dia rasa jauh sikit sebab kalau Ninja 250 clip on, dia kat sini kan, dia punya handle tu. Tapi kalau Z ni dia naked, dia kat sini. So mungkin beberapa cm tu akan rasa beza lah, melainkan kalau korang tangan korang panjang gila. Depan ada? Depan kanan. Aku lupa nak bagi tahu korang, untuk kapasiti minyak dia adalah 14 liter. Aku nampak minyak tu dah kurang, so aku baru nak pergi isi minyak ni. Aduh, sesak pula, nantilah aku isi minyak. Okay, so aku nak cerita daripada segi power dan acceleration Kalau dari segi acceleration dia, aku boleh cakap 1, 2, 3, 4 memang pergi. 5 tu kalau korang nak mencari top speed ataupun nak dapatkan power yang agak maksima. Tapi untuk gear 6 aku boleh cakap, kalau untuk jalan data, gear 6 dengan gear 5 tu macam lebih kurang. Dan dia tak apa nak pergi sangat. Cuma dia akan merendahkan RPM je. Tapi kalau korang nak cari top speed, kalau tak link kat atas ni, aku dapat dalam 170 lebih lah. Yang berapa? Korang kena tengok video tu dulu. Yelah, macam aku cakap, power dia sama macam Ninja, tapi mungkin daripada segi rintangan angin dia and then body dia yang tak berapa nak kacang angin sebab dia tak ada fairing, dia naked. So mungkin dekat situ lah dia lost power kat situ. So untuk yang aku cakap agak membongkok tu, mungkin korang kena tinggikan handle ni, tambah riser ke apa ke, terpulang pada korang. Kalau korang yang ni bagi aku mula-mula je, korang akan rasa, lama-lama korang get used lah.
Ingatkan abang tanya apa? Minyak habis tak? Ha. Lah, okey. Oh, tadi ya? Ha. Apa di KL? Ya. KL lah. Saya pun nak isi minyak sekali ya. Tak ada orang. Sikit lagi nak jalan. Sekejap bang, sekejap saya pakai kad. Kalau tahu tadi baik saya tolak motor abang ni. Ingatkan abang saja lagi. Abang isi dulu. Saya dah cocok kuning, nanti baki saya isi. Sekejap. Dah. So slow. Okay. Saya duduk sini je. Sini memang dua je pump. Sini satu Petronas, Shell satu mana. Saya hantar kat stone balik Boleh. Jom. Alright. Okey, hati-hati bang. Okay guys, sambung balik Itu saja review ringkas dari aku lah. So untuk top speed macam aku cakap, korang boleh tengok klip yang lagi satu. So untuk riding position korang just kena get used lah. Tapi kalau korang rasa memang agak jauh, then option untuk korang mungkin boleh tambah rider. Sebab aku tahu kalau korang memang dah minat naked bike, takkan tiba-tiba korang nak tukar motor Ninja just semata-mata sebab handle dia lain kan. Mungkin korang still minat naked bike juga. So itu saja option yang aku boleh bagilah kat korang. Tapi so far daripada segi riding dia memang sangat-sangat smooth. Memang sangat smooth. Okay guys, so aku rasa itu saja video daripada aku untuk review ringkas tentang Z250 ni. Korang boleh decide sendirilah kalau korang dah set mind untuk beli motor ni. So comparison, video lagi satu. Untuk top speed, video lagi satu. And then untuk endurance ride pun ada video lagi satu. So korang check sendiri, aku dah buat semua dah. Aku ada bawa juga motor ni naik dan turun genting. Okey lah, so far okey lah. Tapi video dia malam so macam tak nice sangat lah. Tak ada apa-apa jadi pun dalam video tu. Tapi kalau korang nak, korang komen lah, nanti aku boleh letak. So tak ada apa-apa lagi pada aku. Apa boleh tanya. Don't forget, every day with something new. I see you guys in the next video. Ciao.